Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunia wa din. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwa al-muhtad. Wa man yudlil fala tajid lahu waliyan murshidan wa la hadiyan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammad bin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillah ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minash shaytanir rajim. Wa adzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa'ala kulli dhamirin yahtina min kulli fajjin amiqa. Yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Thumma liyaqdu tafafahum wal yufu nudhurahum wal yattawwafu bil baytil atiq. Sadaqallahul muslim. Wa qala nabiyuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un ila al-jannah aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala habibuna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbi la balighu anni walau ayah uhadithu an bani israel wa la haraja wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang berbesar Tuan Imam, sahabat saya Tuan Hizri, tuan-tuan ahli tawassul, ahli jemaah Surau Salam di sebenar pangkalan yang untuk sekian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillah pada malam Isnin ini 27 Zulkaidah 1443 Hijriah bersamaan 26 Jun 2022 Masih, kita panjatkan setinggi puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi kita telah diizinkan Allah untuk bersama-sama menunaikan solat fardu maghrib yang dipimpin oleh Tuan Imam kita, kemudian yang berwirid ya, berwirid bertasbih, bertahmid, bertakbir dan mengaminkan doa yang dipimpin oleh Tuan Imam kita. Mudah-mudahan segala permohonan kita
munajat kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita sama-sama berselawat kepada junjungan besar dan kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dikurniakan Allah Subhanahu wa taala ganjaran yang sebaiknya di atas amalan selawat yang kita asal yang kita amalkan sebentar tadi. Dan kini kita berada bersama-sama dalam majlis ilmu ini yang merupakan radhatun min riyadil jannah, yakni satu taman dari taman-taman syurga Allah SWT. Mudah-mudahan kita dikurniakan rahmat dan sakinah, ketenangan dan dikurniakan ganjaran sebaik-baiknya dari Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Pada malam ini yang mana ini merupakan kuliah tertunda. Perlawanan bola sepak pun ada tertunda. Tertunda tu bukan tak ada live, ada tertunda tu maksudnya tarikh tertunda. Tarikh tertunda asalnya 21 Jun yang lalu. Waktu itu saya berada di Kuala Lumpur menjadi peserta kepada suatu kursus yang sangat kewajipan solat di lapangan untuk pegawai-pegawai dan anggota-anggota polis di Raja Malaysia. Apakah maksud solat di lapangan itu? Maksudnya solat ketika mereka itu menjalankan tugas menjaga keselamatan. Jadi kaedah itu, kaedah solat itu ada sedikit dengan perbezaan bagaimana pun bagi kita orang awam, kita masih lagi wajib menunaikan solat, menunaikan sembahyang dalam keadaan yang sebenar. Melainkan ada keadaan-keadaan yang tertentu di mana ada keringanannya, ataupun dipanggil sebagai, dari istilah fiqh ini dipanggil sebagai rukhsah, keringanan. Contohnya kalau kita bermusafir, maka diharuskan kita menjamak dan mengkosarkan solat kita, mengimpunkan solat dan memendekkan rakaat solat. Ianya harus. Dan bagaimana pula kalau kita solat di atas kenderaan? Ada kaedah-kaedah ni. Walau bagaimanapun, solat-solat yang kita sebutkan tadi ni banyak dilaksanakan oleh mereka yang dalam pasukan keselamatan, sama ada polis atau tentera. Kita awam ni ada pun tak adalah lari, tak adalah kerap. Tapi mereka ni memang bila-bila masa akan melaksanakan solat di lapangan, maka mereka perlu ilmu. Yang lain disebutkan man arada dunia fa'alaihi bil'ilm, siapa nak dunia mesti ada ilmu. Wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil'ilm, siapa nak akhirat mesti ada ilmu. Wa man arada huma fa'alaihi bil'ilm, siapa nak dua-dua dunia akhirat pun mesti ada ilmu. Itulah. Jadi kalau kita solat tak ada ilmu, kita bukti solat kita itu tidak sah. Jadi perlu ada ilmu. Jadi inilah yang kami ikuti khusus ini untuk kami balik ke pasukan, balik ke pasukan polis di tempat kami, untuk diturunkan ilmu itu kepada pegawai-pegawai dan anggota polis di tempat masing-masing. Itulah keadaannya pada 21 dan 22 Jun yang lalu. Jadi ditunda kuliah kita ke malam ini. Kerana besok pun kerja, okeylah, tak lagi ringan sangat Kalau masa itu malam Ahad ni, biasanya akan ada jemputan-jemputan tahlil, doa selamat. Jadi agak kurang sesuai. Bukan tak boleh, boleh, tapi kurang sesuai. Kalau malam Ahad dan Isnin tu tak boleh, walaupun mungkin ada, tapi tak ramai orang buat kenduri doa selamat ke penuhi arwah ke malam Isnin. Jangan orang buat, orang biasa buat malam Ahad. Itu kita pilih malam ini sebagai tarikh untuk kuliah tertunda ini.